kesihatan. Bukan ialah pasiak dan simen dan ayam dan pancu. Lepas tu umur habis. Lepas tu pergi kedai balas plastik dan ambil bekas dan bu plastik dan bu pipe kat tengah dan bu simen. Lepas tu biarkan selama 3 ke 4 jam sehingga separuh kering. Dan cabut pipe dan cabut batu dan timbang plate. Maka siaplah cik batu anda. Mantap pak kocek.